Kerajaan Negeri Johor komited untuk terus memperkasakan pendidikan agama di kalangan rakyatnya. Ia perlu bagi memastikan ciri-ciri rakyat Johor berkemajuan dapat dicapai. Menurut Menteri Besar Dato' Sri Mohamad Khalid Nordin, Johor berkemajuan memerlukan rakyat yang mempunyai nilai rohani dan spiritual yang tinggi. Ini kerana kemajuan yang dicapai Johor ketika ini perlu diselarikan dengan nilai insan yang kokoh dalam kalangan rakyat berbagai peringkat. Kita tidak boleh menjadi bangsa yang meninggalkan jalan agama, jalan Tuhan, jalan rohani. Ia bukan bentuk masyarakat berkemajuan yang Johor dan kerajaan yang ada pada hari ini inginkan. Ia bukanlah Johor berkemajuan yang kita rencanakan. Beliau berucap pada majlis penyerahan bantuan sewa beli food truck serta penyerahan masjid baru dan majlis penyampaian hadiah pertandingan Semarak Jawi di Iskandar Puteri, Johor. Seramai 10 penerima menerima bantuan sewa beli food truck daripada Majlis Agama Islam Negeri Johor, MAINS, yang masing-masing bernilai RM38,000.